korang nak demam darah, sebenarnya korang kena tahu adakah korang boleh ke demam darah. Sebenarnya memang boleh, tapi sebenarnya korang kena tahu juga macam orang kata syarat-syarat dia. Antaranya korang kena tahu juga kelayakan fizikal korang. Seorang penderma haruslah sihat tubuh badan pada hari diorang nak demam darah tu, mempunyai kesihatan fizikal dan mental yang baik, bebas daripada masalah kesihatan yang kronik seperti malaria, demam kepialu ataupun penyakit berjangkit lain di masa lalu. Umur yang layak menderma ialah di antara 18 hingga 60 tahun. Yang berusia 17 tahun pula, sila dapatkan kebenaran bertulis daripada ibu bapa atau penjaga. Warga emas pula berumur 61 hingga 65 tahun perlu mendapatkan kelulusan bertulis daripada doktor pula. Dan kemudian berat badan ideal untuk menderma perlu lebih daripada 45 kg. Kalau macam ni lah cukup awak ni. Ya, dia nak timbang, so tak tahu. Jumlah maksimum darah yang diambil ialah 450 ml bagi berat badan yang melebihi 50 kg dan berat badan di antara 45 hingga 50, kuantiti darah yang diambil hanyalah sebanyak 350 ml. Manakala tahap hemoglobin, anda perlulah lebih daripada 12.5 gram persen. Penderma juga perlu dapatkan tidur yang cukup melebihi 5 jam pada malam sebelum hari dermaan, sekurang-kurangnya 3 jam sebelum derma darah. Bagi penderma wanita, syarat-syarat kelayakan penderma wanita adalah korang bukan sedang datang haid atau sedang mengandung dan tidak menyusukan anak, ataupun pernah mengalami keguguran dalam 6 bulan terakhir setelah hamil. Kemudian pengambilan ubat-ubatan dan vaksin, sama sekali tak boleh menderma kalau seseorang itu sedang di bawah rawatan antibiotik dalam tempoh 7 hari sebelum hari pendermaan dan 24 jam sebelum bagi yang dah mengambil suntikan vaksin. Tak layak juga bagi anda kalau sedang mengambil ubat-ubatan tertentu yang tak dibenarkan. Jadi perlu rujuk dulu kepada pegawai perubatan yang bertugas sebelum menderma. Ya, bagi penderma kerap, kepada yang dah beberapa kali menderma, pendermaan terakhir telah dijalankan sekurang-kurangnya 3 bulan yang lalu untuk pendermaan darah penuh ke semua sel darah lain. Dan 2 minggu lagi bagi penderma apheresis, plasma dan pelalit sahaja. Sebab tak silap Iwan, macam memang kena 3 bulan sekali, tak boleh. Tak boleh, janganlah orang kata terlalu excited kan. Dia kena 3 bulan sekali. Kemudian yang dilarang untuk menerima kepada yang pernah tinggal dekat UK, seperti macam contohnya England, Northern Ireland, Scotland, Wales, Isle of Man ataupun Channel Island ataupun Republic Island dari tahun 1980 hingga 1996 untuk tempoh 6 bulan atau lebih, atau pernah tinggal di Eropah dari tahun 1980 hingga sekarang untuk tempoh 6 bulan atau lebih, tak dibenarkan untuk menderma. Yang mempunyai masalah kesihatan seperti demam atau selsema dalam seminggu terakhir, mempunyai masalah jantung, hipertensi, epilepsi, diabetes, sejarah kanser, masalah buah pinggang kronik atau penyakit hati, kecenderungan mengalami pendarahan, penyakit kelamin dan lain-lain, telah menjalani pembedahan besar pada 6 bulan terakhir atau telah secara teratur menerima rawatan dengan produk-produk darah, juga tidak boleh menderma. Tapi kalau korang juga pernah orang kata pengsan semasa proses derma darah yang dulu, korang juga berisiko tinggi sebenarnya untuk menghadapi masalah ketika menderma. Jadi korang tak layak untuk menderma yang mendapat rawatan gigi seperti ekstrasi, tampalan, pembersihan dan pemulihan. Mungkin syarat-syarat menderma kelihatan macam orang kata agak banyak, tapi tak terlalu rumit kan. So kalau korang yang tengah mendengar ni dah memenuhi syarat-syarat yang macam kita orang sebut tadi, so korang tunggu apa lagi? Korang kena pergi tempat-tempat yang berhampiran untuk korang demam adalah korang tu kan. Sebab memang sangat-sangat diperlukan.